大马霹雳州太平医院为收治更多新冠肺炎患者，病床数增加了，但相对应的医疗器材并未跟上。Kita Taiping bermula dengan bilangan katil yang kita ada 30, kemudian sekarang kita tambah pada 70. Sekiranya dari segi bilangan katil kita memang boleh ditambahkan, tapi dari segi peralatan kita masih memerlukan bantuan untuk menambah bilangan peralatan yang diperlukan lah.对抗疫情，全民一心。当地志工得知院方所需后，立即募爱采购相关医材。因为我的家属是住院的时候，我在旁边等待，看医务人员为了要跟他们量那些气压什么东西，那些 monitor 这一栋楼去借，那一栋楼去借，我看得很兴奋。另外，在南马的柔佛州新山中央医院里，许多重症病患急需呼吸机，慈济仁医团队也送来救命神器。不是每个仪器你就要就马上有的，因为它是要从国外订进来的，所以我们趁现在我们还能帮助给予资源，我们就要马上去做，让更多人受益。不止呼吸机，还有医护人员工作时穿戴的一次性医疗消耗品，同样也补给到位。Jadi sumbangan ini dapat membantu sedikit sebanyaklah untuk kami beri bekalan ini pada frontliner lah semasa mereka bekerja. Melindungkan frontliner kita lah daripada jangkitan because mereka terus merawat pesakit secara terus dan berjumpa dengan pesakit-pesakit. Jadi ini amat penting untuk melindungi mereka daripada pandemik ini, daripada jangkitan lah.想要打赢这场疫仗，不只是前线医护的责任，民众的配合在这艰难时刻更显重要。台新闻，陈善美志工，马来西亚报道。